Hai, nama saya Wiki Ana Vincent, pemegang nomor metrik 71892. Hari ini saya ingin membentangkan proyek tahun akhir saya yang bertajuk Kesan Jangka Panjang Penutupan Museum Seni Sarawak. Bab 1 yaitu pengenalan. Bagi latar belakang. Menurut Ottoman Yatim 2005, beliau mendefinisikan museum sebagai bangunan atau konflik di mana objek atau bahan yang memaparkan kegiatan seni, sejarah, sains, dan lain-lain yang dipamerkan dan dipelajari umum. Bagi Ani Fahih 1995 pula, museum merupakan sebuah institusi mengumpul, mendokumentkan, mengawin, mempamerkan, dan mentafsir bahan bukti dan maklumat yang berkaitan satu-satu koleksi bahan untuk kegunaan umum. Justru, museum merupakan institusi terpenting yang memainkan peranan mengumpul, menjaga, serta mempamerkan warisan ketara, tangible dalam bahasa Inggrisnya, dan tak ketara, yaitu intangible dalam bahasa Inggrisnya, bagi sejarah sesuatu bangsa. Ia sangat berguna untuk ilmu dan mendidik lapisan masyarakat tentang pentingnya menjaga warisan sejarah sesuatu bangsa. Atas dasar tersebut, Badan dan Persatuan Museum Sedunia telah menjadikan agenda pembangunan dan pendidikan masyarakat sebagai malamat terpenting mereka. Di Abdul Samad Kicot 2012. Menurut sumber dari Sarawak Museum pada tahun 2006, Museum Seni Sarawak didirikan pada tahun 1891 dan ia dibina bagi menyimpan dan memamerkan seni kraft tangan masyarakat tempatan dan koleksi binatang yang telah dicadang oleh pakar alam semula jadi, yaitu Alfred Wallace. Yang ketiga itu beliau menjalankan kerja-kerja mengumpul spesimen di negeri Sarawak. Sejak museum itu dibina, bangunan telah beberapa kali diubah serta diperbaiki. Reka bentuknya yang memuju, mempunyai dinding dan tiang diperbuat daripada batu bata dan beratapkan berlian dan konkrit. Museum ini terkenal sebagai museum yang terbaik di rantau ASEAN dan menjadi mercu tanda yang tidak sepatutnya ditinggalkan oleh sesiapa yang melawati Sarawak. Bukan itu saja, museum ini mempunyai koleksi artifak dan bahan rujukan yang begitu banyak dan sangat membantu kerajaan negeri Sarawak dalam memfahamkan khazanah miliknya yang tidak ternilai harganya. Ini menurut sumber daripada Sarawak Museum 2006. Bagi lokasi kajian pula, museum ini terletak kira-kira 26 km jika dari Universiti Malaysia Sarawak, iaitu UNIMAS, dan mungkin mengambil masa dalam 30 minit kalau ke museum tersebut. Bagi penyataan masalah, penutupan Museum Seni Sarawak akan mengganggu pembangunan kesenian masyarakat setempat. Ini karena masyarakat tidak dapat membuat pameran hasil karya di museum. Yang kedua, aktiviti pelancongan juga mungkin terjejah karena tiada pengunjung melawat ke museum karena ketika itu museum masih tutup. Dan yang ketiga, kepada peminat seni itu juga mereka akan hilang punca pendapatan ekoran daripada penutupan museum tersebut. Bagi persoalan kajian, terdapat 3 persoalan yang diutarakan. Yang pertama, kenapa pentingnya Museum Seni Sarawak ini terhadap pembangunan kesenian masyarakat? Yang kedua, apakah kesan penutupan museum terhadap pembangunan kesenian masyarakat? Dan yang ketiga, apakah langkah yang sesuai yang boleh diambil bagi mengelakkan proses pembangunan kesenian masyarakat tidak terjajah ekoran daripada penutupan museum tersebut? Dan bagi objektif kajian, terdapat 3 objektif yang diutarakan. Yang pertama, mengenal pasti kepentingan Museum Seni Sarawak kepada pembangunan kesenian masyarakat. Yang kedua, menganalisis kesan daripada penutupan museum tersebut terhadap pembangunan kesenian masyarakat. Dan yang ketiga, mengetahui langkah yang sesuai yang boleh diambil dalam mengelakkan proses pembangunan kesenian tersebut
tidak terjejas. Next ialah skop dan limitasi kajian. Kajian ini memfokuskan kepada bagaimana cara dan langkah yang sesuai diambil bagi mengelakkan pembangunan kesenian masyarakat setempat tidak terjejas. Kajian ini juga tidak sama sekali menyentuh pengurusan museum yang melibatkan sulit seperti pada bahagian pengurusan keuangan dan juga bajet. Begitu. Untuk limitasi pengaji yang dihadapi ketika membuat kajian ini ialah dalam mengenapa sih langkah yang boleh diambil bagi mengelakkan pembangunan kesenian terjejas. Ini karena faktor daripada kekangan masa dalam mendapatkan maklumat. Lebih-lebih lagi ketika ini negara kita sedang dilanda oleh pandemi COVID-19. Bagi kepentingan kajian pula terdapat 3, yaitu yang pertama kepada museum itu sendiri. Ini penting bagi memastikan pembangunan kesenian masyarakat berkekalan dan juga supaya khazanah yang disimpan dapat dipamerkan bagi dilihat oleh pengunjung yang datang berkunjung ke museum tersebut. Kedua, kepada masyarakat umum. Ini supaya masyarakat di luar ini mengetahui tentang sejarah-sejarah serta khazanah yang disimpan di dalam museum tersebut. Dan yang ketiga, kerja ini dapat dijadikan sebagai bahan rujukan pada pengkaji lain di masa hadapan bagi menjalankan kajian lanjutan yang berkaitan dengan museum. Bagi bab 3 itu metodologi kajian. Mereka bentuk kajian. Menurut Wisma 2000, ketika bentuk kajian merupakan suatu panduan tentang bagaimana kaedah dan prosedur untuk mendapatkan data dan juga satu perancangan di dalam proses mencapai objektif kajian. Dalam kajian ini, kaji menggunakan kaedah kuantitatif. Kaedah kuantitatif ini merupakan kaedah yang berbentuk barangka. Karena itu saja, kaedah kuantitatif ini menekankan semua aspek penggiraan seperti peratusan, penambahan, jumlah, dan banyak lagi lah aspek yang berkaitan dengan nomor. Ini menurut Saidi 2019. Bagi instrumen kajian, instrumen utama dalam kajian ini merupakan boran suara sidik yang dilakukan atas talian, yaitu menggunakan Google Form bagi memperoleh data kuantitatif. Menurut Syah Muhammad Shah 1999, saat sidik ini biasanya digunakan untuk mengetahui hubungan antara item yang digunakan pada faktor yang akan dinilai. Kaedah ini digunakan karena ia tidak memerlukan masa yang panjang untuk mengendalikannya berbanding dengan kaedah-kaedah yang lain. Setelah orang sidik ini disiap, ia akan diedah melalui WhatsApp kepada 100 responden yang dipilih secara lawak oleh pengkaji, yaitu dari penduduk setempat sekitar Kuching itu sendiri. Bagi simpel kajian terdiri daripada penduduk yang tinggal di sekitar bandar Kuching tersebut. Kaedah pensampilan yang digunakan oleh pengkaji ialah pensampilan rawak mudah. Ini bagi menjawab objektif yang diutarakan. Seramai 100 responden yang telah dipilih secara rawak untuk menjawab soalan yang terdapat dalam boran soal sidik. Sebab pengkaji menggunakan 1 responden adalah, menurut Gray 1992, bilangan sampel 10% hingga 20% daripada populasi adalah memadai. Pemilihan responden adalah berdasarkan kesediaan dan kelapangan mereka untuk menjawab soal sidik. Seterusnya ialah sebab kenapa pengkaji menggunakan pensampilan rawak mudah disebabkan semua populasi layak menjadi sampel dalam kajian. Selain itu, sebab lagi menggunakan rawak mudah kerana ia dapat meminimumkan kos dalam membuat kajian. Malah, ia dapat menjimatkan masa dan juga tenaga pengkaji. Seterusnya adalah kaedah pengumpulan data.
Terdapat dua keedah yang akan dikaji, yaitu yang pertama itu melalui data prima. Data prima ini diperoleh daripada maklum balas responden melalui pengedaran borang sidik yang merupakan maklumat dan data yang diperoleh terus dari responden. Yang kedua ialah data sekunder. Ini merupakan maklumat daripada pihak kedua atau penulis lain yang terlibat dalam menulis atau membuat kajian yang berkaitan. Data ini diperoleh daripada sumber seperti rujukan, jurnal, artikel, kedatangan akhbar, majalah, serta internet juga turut digunakan sebagai data sekunder. Bagi keedah analisis data, setelah siap apa semua, maklumat dan data yang diperoleh akan dianalisis secara kuantitatif. Ia dilakukan secara manual dalam bentuk peratus, min, dan kekerapan. Data yang telah dianalisis tersebut akan dipersembahkan dalam bentuk jadual, graf, dan juga menggunakan catatan. Seterusnya ialah keedah deskriptif digunakan dalam menganalisis data dilakukan apabila memperoleh data prima dari borang sidik yang diedarkan kepada responden. Ini menurut Malin dan Jus 1997. Borang sidik itu menggunakan soalan tertutup. Soalan tertutup ialah soalan yang jenis berstruktur yang mempunyai pilihan yang tetap atau pilihan alternatifnya yang sudah disediakan. Responden hanya perlu memberi jawapan yang telah disediakan. Kesemua soalan dalam variasi tersebut menggunakan skala 5 mata, yaitu skala Likert, yaitu menggunakan 5 mata, yaitu daripada 5 itu sangat setuju, 4 setuju, 3 tidak pasti, 2 tidak setuju, dan 1 sangat setuju. Itu saja daripada saya, yaitu sekian, terima kasih.